Cintaku bukan di atas kertas. Cintaku getaran yang sama. Tak perlu dipaksa, tak perlu dicari. Okay, cukup. Saya start sama day dengan a cup of coffee. Ada masa satu hari untuk spend time dengan someone. Siapa orang yang nak spend time? Kalau bolehlah, saya sendirilah. Sebab saya tak cukup faham saya sendiri. Bukan tak kenal, sebab bagi saya banyak lagi macam saya rasa saya tak matang, tak cukup baguslah dalam sendiri punya macam tak cukup faham sendirilah saya rasa. Apa yang saya nak jadi master, saya rasa saya akan pilih psikologi. Sebab kalau jumpa orang, kalau saya boleh baca dia, saya tahulah macam mana nak cakap dengan dia, macam mana nak deal dengan dia. Kan? Siapa antara diorang yang suka tengok dia main? Kalau player Malaysia lah, memanglah saya akan tengok men's double, men's single macam dulu, sebab saya dulu dengan Wee Kiong Wee Sam, lepas tu dengan Dato' Uriah Lee Chong Wei, dengan saya sendirilah. So ini tiga game saya mesti akan tengok. Masak, saya suka macam marinated. Macam beef, ayam, macam ada nak kuah sikit lah, sebab saya suka makan dengan nasi. So inilah favourite masakan saya. Apa yang you nak cakap pada you punya stalker? Stalker? Okay, continue lah stalk saya. Ingat like dengan share. Watak saya sendiri kot. Ada hati mau berlakon? Mungkin. Beri pilihan untuk berlakon, kamu mahu tak? Tak mahu yang susah sangat lah. Saya tak pernah belajar, takut lah. Injury yang saya tak boleh lupakan adalah dua-dua lutut. Sebab masa tu doktor cakap, you boleh buat satu atau buat dua. Tapi saya cakap tak mahu bazir masa lah, terus buat dua. Jadilah saya satu bulan pun tak boleh jalan. So itu experience yang sangat tak boleh lupa lah saya. Injury tu kena masa bila? Injury kena tu kalau tak silap saya 2009. Sampailah tahun 2014 barulah saya menjalani surgery lah. Yeah. Favorite song ah? Saya cakap favorite Malay song lah, boleh ya? Bukan cinta biasa. Double. Coffee OT? Coffee. Manchester United or Liverpool? Liverpool. Favorite country? Pastilah Malaysia. Nasi lemak or cakap diau? Nasi lemak. Mascara or lipstick? Lipstick. Skirts or pants?
Pastilah pants. Smash or surf? Surf. Local or foreign? Local. Badminton or modeling? Pastilah badminton. Favorite cleaning product, kasut kat rumah saya. Ada satu tempat semua letak cleaning kasut. Ada yang sport, ada yang fashion, ada yang slipper, macam-macam. Okay, 一切皆有可能. Itu maksudnya adalah anything is possible. Jadilah, tak kisahlah kat mana you nak buat apa, kat gelanggang ke, nak kerja ke, semua 一切皆有可能. Anything is possible. Anything pun boleh berlaku. Okay, walaupun sekarang Liu Ying sudah kurang dalam gelanggang, tapi jangan lupa support Liu Ying lagi. Support Mami. Yeay!